Tak payah dah. Selamat datang ke Okay, Assalamualaikum guys. Welcome guys. Welcome guys. Assalamualaikum guys. Thank you sebab still watching aku punya channel. So, untuk kali ni macam Untuk video-video yang akan datang, aku akan buat style baru. Kalau korang peminat, kalau korang pernah tengok jangan goyangkan. Tak. Sebelum dia style baru. Kau kena kecam. Payahlah. Okay, kalau korang selalu pernah tengok live at Tinker daripada Tinker Studio, aku akan tiru style diorang punya jalan penceritaan. Aku masukkan banyak konten dalam satu episod. So untuk episod kali ni kita ada first ride pergi Penang. Drive pergi Penang, kita orang pergi Penang. Lepas tu ada Cloud Audi punya drive pergi Ipoh. Lepas tu aku ada satu penemuan baru. Yang ni. Lagi satu aku ada satu barang bulat dan hitam sampai. Boleh tirunya style tadi. Okay. Jom kita check. Okay, hari ni kita nak pergi Penang sebab besok ada drive dengan Cloud Audi. So kita orang tengok on the way sekarang baru kat area Sempang Pulai. So let's go. Okay guys, aku baru found out, tak salah apa. Ni kalau kan, sebenarnya ni Zoom H1. Kalau korang ada Zoom H1 ke apa-apa barang plastik, lepas tu dia ada macam, lama-lama dia kena panas ke apa, lepas tu dia ada macam melekat-lekat, rasa macam ada gum tu. Lepas tu kalau kita nak bersihkan gum tu, just ambil wet tissue, lepas tu lap je. Bila wet tissue kita lap, bersih lah jadinya. So macam wow, new finding. So benda ni dah jadi macam baru balik. Cuma dia calar-calar biasa lah tu. Hari ni macam hari Jumaat tau. Tapi ramai kat kereta. Lepas tu apa kan? Cuaca hujan. So macam kena bawa slow sikit hari ni. Kalau tidak dah jauh sampai ni. So tengah on the way lagi. Yang banyak kereta lah hari Jumaat. Tak faham kenapa. Sebab cuti kan? Tak juga. Maybe sebab diorang ambil cuti hari Jumaat, Sabtu Ahad macam tu. So dia macam banyak sikit lah kereta hari ni. Loving me before, think I'm pretty sure it's not just a matter of time and love. Stand too short, what's behind the door? It's just a matter of what's through the floor. Come on, oh what have I been trying? So I see before and I'm very sure. From far I saw your baby walking through the door. I sit down and so I was pretty shocked. I think I used to be here just like before. Come on, it's just so Hari ni nak pergi ride pergi Ipoh dengan grup Porsche. Dah aku update lah kita orang punya ride hari ni. Let's go. Just use a job, at least a proper job. Do you want it to remain the way it was before? You are sure, is it that sure? This can be brought it down, not really at all. Oh my. Okay, ni ada penutup H1 Zoom tadi yang aku tak bersihkan lagi. So ni macam dapat getah-getah ni. Dia sebab kena panas kot. So plastik ni jadi macam bergetah ni. So kau nak bersihkan dia. Okay, tolong help me. Hold this one. Hold the camera, okay. Okay. Now help me. Hold the camera. Show this one. Show the lid. Okay. Oh, mana? Okay. Here. No. This one. Your hair. Okay. Here. Okay. Oh, this one. Come. Oh, ni. Show in the camera. Here. Where is it? Okay, here. Okay, sikit. Kajak kat sini. Okay, sini. Show me. Nampak tak? Nampak ni, Swan? Nampak? Don't touch anything. Put here. Okay, you hold this one. Okay, tengok.
bersihkan dia. Nampak? Okay. Just lap pakai wet tissue. So, see? Dia punya gam tu macam dah tanggal. So, kita selesaikan dah dia. Nanti aku bagi dia punya result. Panas. Okay guys, kita dah sampai Ipoh. So, lepas ni kita nak pergi lunch. Dekat mana kita tak tahu. So, kita follow je lah. So, aktiviti hari ni just kita daripada Penang pergi Ipoh, lepas tu balik KL. Okay, kita dah sampai dekat hotel yang kita orang duduk. Nama hotel ni Royal Chulan Hotel Penang. Baru sampai di pukul 2.07 petang. Dia boleh nampak dalam. Toilet dia boleh nampak dalam. Sekejap, tengok. Wow, kata Daddy. Hi. Say hi to camera. Hi, kata. Kata. No. Busy dengan phone. So hari ni macam tak ada aktiviti, semua kejap lagi tu nak pergi Geni Plaza sebab Miza nak pergi body pad apa nama? Bath and Body Works. Bath and Body Works. Dia nak tahu, dia nak tengok je, tak ada beli apa-apa. Sebab lepas tu petang ni malam sikit kita plan nak makan dekat tu. Bukit Ketapang. Pokok Ketapang punya nasi kandar. Tak ada apa lagi. Oh tu tadi kita orang masa kita orang lalu tol IPOH kan, signboard IPOH kan besar-besar kan, tapi kita tak sempat nak record. Okey, cuba teka kenapa tulisan IPOH tu besar. Okey, hari ni aku nak buka. Aku dapat parcel ni, parcel daripada DHL, daripada Swilly Music. Kalau korang tengok Swilly Music Signboard. Kedai Swilly ni dia jenis jual barang-barang muzik. Contohnya gitar, drum, banyak turntable. Salah kita tu produk yang diorang jual LP. LP apa bahasa panjang dia? Lupa. So aku beli satu LP kat sini. Mungkin vinyl lah. Kalau korang tahu LP LP apa nama? Apa nama punya? Piring hitam. So aku ada LP kat sini daripada kita tengok apa aku beli. Hai. Okay. Daripada saya tak kenal. Saya tahu ni siapa. American Night album dia. Album American Night ada 8 ke 10 lagu lah. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 lagu. Tu teka siapa penyanyi dia? This album dedicated to Lennon dan Nikhil. Penyanyi dia adalah White Plant Tea. Apa Plain White Tea Plain White Tea daripada tajuk dia American Night. So kat sini dia tulis this album is dedicated to Lennon Benico. Lennon Benico siapa tak tahu, kita kena study sikit lah siapa Lennon Benico. Album ni release 2015. So aku baru dapatkan dia punya LP ni hari ni. So dalam dia LP this one. So nanti kita akan try mainkan lagu dia. So jumpa nanti. So okay, jawapan kepada kenapa tulisan IPOH besar semalam. Actually sebab bising pula. Lepas exit IPOH, kalau korang nak pergi IPOH tapi korang tertinggal exit IPOH tu, lepas tu lepas next exit tu jauh. Sebab tu diorang letak besar-besar untuk melakkan korang terlupa nak exit kat IPOH tu. Itulah punca kenapa diorang letak IPOH tu besar-besar. That's why. Okay, No matter how you want it to Jom kita be pergi said makan. and done, so don't be sure of what's behind the door. It's just a matter of what's to the door. Come on, let's just go on. Yeah, burn it down, burn it down, burn it down. To the ground, burn it down, burn it down. Down to the ground. Okay tak dengan episod kali ni.
konten baru ni. Ni kita punya salah satu videographer untuk konten tadi. So thank you sebab watching. Tak ada apa lagi. Ciao, jumpa lagi minggu depan.